guru, manakala untuk murid boleh gunakan ID murid yang ada M dash, kalau guru G dash, okay, macam saya dah ada, boleh terus masukkan. Kemudian ada pilihan murid dan juga ada pilihan guru. Okay, bagi guru-guru di Malaysia boleh pilih pilihan guru. Dan ini ialah menu yang ada, pembelajaran digital di rumah, ada buku teks digital, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, ruang ilmu, bahan PDP, maklum balas, surat berkeliling KPM. Okey, jika kita buka pada ruang buku teks digital, okey, berikut ialah buku teks yang telah ada, okey, dalam laman web ini, dipautkan ke laman web ini, ada sekolah rendah dan juga ada sekolah menengah. Dan saya juga dimaklumkan ada juga untuk pendidikan khas, bahasa Cina juga ada kalau tak silap saya, bahasa Tamil untuk sekolah SJKC, SJKT juga ada kalau tak silap saya. Okey, seterusnya ialah aktiviti. Bagi ruangan aktiviti, kita ada Google Classroom, Microsoft Teams, latihan atas talian, EduWeb TV. Okey, kat sini cikgu boleh explore lagi lah apa benda dalam ni. And then aplikasi, ruangan aplikasi kita ada tiga aplikasi, ada empat aplikasi. Yang ini ialah aplikasi di bawah KPM, iaitu Padlet, Blendspace, Edpuzzle, Plickers, Wolfram Alpha, Quizizz, Kahoot, Wakelet dan juga Tinkercad. And then kita ada juga aplikasi Google. Okay, aplikasi Google, kita ada Google Keep, Google Drive, kita ada foto, YouTube, Translate, Earth, Maps, AutoDraw, Canvas, Meet dan juga Workbench. Okay, seterusnya kita ada juga Google Education Portal, Interland, Google CS First, Google Earth Studio, Grasshopper, App Learn JavaScript, Google Experiment. Okay, manakala bagi aplikasi di bawah Microsoft, kita ada Office 365, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, OneDrive, Minecraft Education Edition, Microsoft Teams. Okey, bagi Word, Excel, PowerPoint, OneNote, ini ialah aplikasi online. Yang mana cikgu tak perlu cari butang save. Memang tak jumpa sebab dia auto save. Senang, mudah untuk cikgu-cikgu yang kerap kali kehilangan kerja kerana terlupa save. Okay, and then Minecraft Education Edition, bersempena dengan COVID ini, kita mendapat tawaran percuma untuk Minecraft Education Edition unlimited using period. Okay, biasanya kalau tak kerana COVID ni, kita cuma boleh guna lebih kurang 26 kali. Tapi untuk COVID ni, unlimited. Jadi bolehlah gunakan. Okay, kita ada Microsoft Education Portal, kita ada Microsoft Help Desk, kalau ada masalah boleh tanya kat sini. Kita ada Minecraft Hour of Code. Minecraft Hour of Code ni ialah pembelajaran awal untuk coding. Okay, ada Microsoft MacCode pun sama. Kita boleh buat game kat sini. Nanti kalau ada masa saya ajar. Okay, Kodu Game Lab. Okay, and then Skype in Classroom. Okay, kita ada banyak lagi. Okay, next kita pergi dekat aplikasi Apple. Okay, buat masa ni aplikasi Apple masih belum dibuka untuk pelajar. Ini ialah lebih kepada guru untuk menjadi Apple Teacher. Okey, seterusnya kita ada email. Okey, kita boleh buka email kita juga daripada sini, daripada portal Digital Learning. Okey, saya balik semula ke portal Digital Learning kita. Okey, so dia ada pusat sumber. Pusat sumber ni ialah OneDrive kita. Ada perpustakaan OverDrive, sorry. So kat perpustakaan negara ni kita boleh cari buku, kita boleh cari macam-macam. Okay, and then kita ada ruang ilmu. Ruang ilmu ni lah di mana cikgu-cikgu sharekan bahan. Kalau cikgu ada bahan, cikgu boleh share dalam ni. Okay, kita ada warga guru, penyelia kandungan PPD JPN dan bahagian, wakil bahagian KPM. Ok,
Okey, kita ada panduan ringkas ruang ilmu di sini. Kat mana cikgu nak kongsi, macam mana cikgu nak berkongsi, semua ada di sini. Dan cikgu boleh sharekan screen cikgu ada bahan, tak ada masalah. Okey. Seterusnya ialah bahan PDP. Bahan PDP ni ialah ni kena masuk. Okey, dia ada sumber PDP kat sini. Kita ada BSTP, IPG, AMM, DAC, BPK, ELTC, BPG dan juga LPM. Jadi kalau ada yang berkaitan bolehlah cikgu explore lagi. Okey, seterusnya maklum malas. Maklum malas sekiranya ada sebarang maklum malas yang boleh yang berkenaan dengan portal, aduan ke apa bolehlah kat sini. Okey, and then ada surat pekeliling atau siaran KPM. Ni secara berpusat. Okey. So seterusnya kalau kita lihat pada menu murid, menu murid. Okey, kalau menu murid dia lain sikit. Dia nampak lebih fancy. So dia ada buku teks digital sama, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, email, kalender, maklum balas dan surat keliling. Dia tak ada ruang ilmu lah kat sini. Okey, tapi saya harap semua cikgu-cikgu mengambil peluang untuk meneroka, okey, ruang portal digital learning ini, yang mana ruang ini sangat lengkap dengan pelbagai informasi yang cikgu perlukan untuk menambah baik proses pembelajaran dan pengajaran kita. Terima kasih. Okay, assalamualaikum semua guru-guru dan juga anak-anak murid sekalian. Jadi pada hari ini sebelum bermulanya sesuatu sesi, saya akan mulakan dengan pengenalan kepada portal digital learning. Okay. Sementara belum ada lagi nama secara rasmi, maka kita akan sebut dia sebagai portal digital learning. Okay, jadi ini ialah paparan depan. Jadi untuk proses seterusnya adalah log masuk. Okey, untuk guru boleh gunakan ID guru, manakala untuk murid boleh gunakan ID murid yang ada M dash, kalau guru G dash, okey macam saya dah ada. Boleh terus masukkan. Kemudian ada pilihan murid dan juga ada pilihan guru. Okey, bagi guru-guru di Malaysia boleh pilih pilihan guru. Dan ini ialah menu yang ada, pembelajaran digital di rumah. Ada buku teks digital, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, ruang ilmu, bahan PDP, maklum balas, surat. Cikgu ingin perkenalkan diri, cikgu sebagai moderator pada e-class sains, asas sains komputer PT3 bersama cikgu Farida pagi ini. Nama cikgu, cikgu Julie Mozianda binti Ahmad dari SMK Kuala Perlis. Okey. Baik. Kita akan bersama cikgu Farida pada pagi ini. Ya, cikgu Farida ada dalam talian? Ya, ada. Okey, Cikgu Farida kita adalah, nama penuh Cikgu Farida adalah Cikgu Farida binti Yusof. Beliau memegang ijazah IT dari UUM. Okey, kemudian melanjutkan pelajaran di UPSI dalam sarjana penilaian pendidikan. Okey, Cikgu Farida kini bertugas di SMK Trolak. Okey, sebagai guru penolong, guru ICT ya, di SMK Trolak. Di antara pencapaian dan sumbangan Cikgu Farida, beliau merupakan jurulatih utama Sains Komputer Negeri Perak, juga fasilitator ICT Negeri Perak daerah Batam Padang dan Master Trainer Program Future Ready ASEAN. Okey. Bermula daripada tahun lepas. Okey. Baik, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada pagi ini, saya harap anak-anak semua dah bersedia dengan buku nota ataupun buku catatan. Kalau tengok di YouTube ni lebih kurang dekat
100 lebih bersama kita. Okey. Oh, 300 dah. Okey, 308. Ramai tu. Okey, anak-anak, kita sekarang tengah COVID virus satu Malaysia. Kita ikut statistik. Cikgu nak sharing sikit tentang statistik terkini COVID-19 ni di Malaysia setakat jam 5 petang yang dikeluarkan oleh KKM 11 April, iaitu semalam lah. Okay, jumlah kes keseluruhan sebanyak 4,530 ya. Dah makin meningkat dan kalau kita tengok jumlah kematian 73 orang. So minta kita semua sama-samalah ambil tanggungjawab untuk stay at home. Okay, sebelum kita mula, kita baca doa dulu. Okay, marilah sama-sama kita mengaminkan doa yang cikgu akan playkan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada moderator yang bertugas. Saya Ustaz Yusri bin Yusuf dari Sekolah Menengah Sains Batu Pahat Johor. Diminta para pelajar dan pendidik Muslim untuk sama-sama menadah tangan dan mengaminkan doa yang akan dibacakan. Mudah-mudahan program kita pada hari ini diberkati Allah dan kita memohon agar penyakit COVID-19 diangkat dan dihapuskan dengan segera insya-Allah. Bagi yang bukan Islam, bolehlah berdoa dan bertafakur dengan adat dan kepercayaan agama masing-masing. Linnabiyil Karim wa ala alihi wa ashabihil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمعلمين والمعلمات والمجاهدين والمجاهدات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتحنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والعلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر نفسنا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا الله يا تهان كمي jadikanlah kami sebagai hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang sedikit, apatah lagi nikmat yang besar melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berkatilah dan rahmatilah program ilmu ikhlas pada hari ini. Dengan kasih sayang-Mu, lapangkanlah hati-hati kami dengan sinaran hidayah-Mu agar mudah kami menerima, memahami dan mengamalkan ilmu yang bakal kami terima nanti. Semoga dengan izin-Mu, kami mampu menzahirkan potensi diri kami, bertunjangkan syariat-Mu demi sebuah kejayaan di dunia dan di akhirat. Ya Zal Jalali wal Ikram, di kesempatan ini kami juga memohon perlindungan dari-Mu dengan virus COVID-19 ini. Dengan penuh kehinaan dan kehambaan, jauhkanlah penyakit ini dari kami, kediaman kami, ahli keluarga kami, isteri dan anak-anak cucu kami, guru-guru kami, sahabat-sahabat kami dan seluruh manusia di dunia ini, khususnya negara kami Malaysia. Sesungguhnya Engkaulah sebaik-baik penjaga dan maha penyayang. Ya Allah yang maha mencipta dan yang maha penyembuh, afiatkanlah, syifatkanlah mereka yang sedang diuji dengan COVID-19 ini dengan kesembuhan yang baik dan sempurna. Syahidkanlah ya Allah, mereka telah pergi menghadap-Mu kerananya. Ya Allah, yang tiada daya serta kekuatan melainkan dengan kuasa-Mu, kurniakanlah ketabahan, kecekalan dan kekuatan semangat zahir dan batin kepada pejuang-pejuang barisan hadapan COVID-19 negara kami, khususnya pasukan perubatan, anggota keselamatan dan sukarelawan-sukarelawan yang berkorban
menyumbangkan masa dan tenaga untuk merawat dan menjaga pesakit-pesakit ini dengan tabah dan sabar. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nashir. Bismillah tawakkalna 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Takabbalallahu minkum. Kembali kepada moderator yang bertugas. Terima kasih. Amin amin ya rabbal alamin. Okey. Baiklah anak-anak semua, dah ready dah untuk kita belajar ASK? Okey, so marilah kita sama-sama belajar ASK bersama Cikgu Farida. Cikgu, saya serahkan pada Cikgu Farida. Okey, assalamualaikum. Terima kasih Cikgu Julie. Okey. Sebelum kita bermula, mohon anak-anak semua dapat bersedia dengan pen dan kertas, dan jika kalau ada dua gadget, boleh sediakan juga. Ya, mungkin anak-anak semua sedang menggunakan laptop, boleh sediakan handset tu bukan untuk chatting ya, tapi untuk ada nanti ada event sikit kejap lagi. Okey, cikgu tak nak buang masa sebab cikgu masa cikgu pun terhad, jadi cikgu nak terus berkongsi slide. Okay, tajuk yang nak di nak dipersembahkan pada hari ini. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So, mungkin anak-anak rasa hari ini nak ajar apa ya tentang ASK? So, hari ini cikgu nak ajar tentang tajuk 4.1, pangkalan data dan SQL. Tapi cikgu hanya satu jam, cikgu hanya sempat masuk pada pangkalan data sahaja. SQL tu insyaAllah kalau panjang umur, murah rezeki, dibenarkan lagi, kita mungkin boleh bersiaran lagi untuk SQL. Mungkin bukan dengan cikgu, mungkin dengan cikgu lain. Tapi hari ini cikgu hanya nak cover tajuk pangkalan data. So, sebelum kita pergi pangkalan data, kita kena tahu dulu apa hari ini nak belajar. So, hari ini kita nak belajar mengenai 4.11, menerangkan maksud dan penggunaan pangkalan data. SQL tu kita hold dulu. Okey, 4.12 kita nak menyenaraikan entiti dan attribute. Kemudian kita nak kenal pasti kunci primer dan kunci asing. Dan kemudian one to one dan one to many. Okey, cikgu percaya ada dalam kalangan kamu yang dah belajar. Tapi anggaplah ini sebagai satu medan untuk ulang kaji. Bagi yang belum belajar, inilah masa untuk anda belajar. Dah lama tak jumpa cikgu kan? Jadi hari ini jumpalah cikgu. Walaupun cikgu angkat. Okey. Sebelum tu kita tengok dulu kepada standard pembelajaran. Okey, ramai tak pernah tengok benda ni? Okey, kalau yang tak pernah tengok, hari ni tengok. Okey, ini standard pembelajaran yang sebenarnya kena capai. Kalau ada ibu bapa sekarang yang sedang menonton, inilah apa yang anak-anak tuan-puan kena capai. 4.11 hingga 4.19. Tapi hari ini saya hanya nak untuk 4.14 sahaja. Dan tahap penguasaan yang boleh dikuasai oleh anak murid, oleh anak-anak semua, ialah sepatutnya ya, kalau di akhir pembelajaran ni, anak-anak semua dapat menjawab 10 soalan yang cikgu bagi nanti, insyaAllah memang dah layak dah untuk mencapai TP2. Jadi boleh cakap dah kat cikgu, cikgu saya dah belajar dah ni kan. Okey, dan cikgu tu, cikgu anda boleh uji balik lagi sekali dan memang layak untuk dapat TP2. Okey, sebelum itu, mari kita masuk slido.com dulu. Okey, apa tu slido.com? Jadi, anak-anak di luar sana, termasuk anak-anak yang ada dengan saya sekarang, masuk slido.com. Okey, saya present sekarang. Okey, saya present. Okey, soalan saya yang pertama. Okey, saya nak semua orang join at slido.com 61196. Kalau ada gadget tambahan ataupun pandai menukar tab,
tambah tab 1, letakkan 61196saido.com. Join cikgu punya soalan, iaitu cikgu nak tanya dulu dalam kalangan kamu, tahu tak apa tu pengkalan data? Okey, boleh tandakan dekat active poll tu nombor 1 sampai 5. 1 untuk tahu dan 5, 1 untuk tidak tahu dan 5 untuk tahu. Yang 2, 3, 4 mungkin dia belajar tapi dia tak berapa nak faham lagi. So, boleh letakkan pada okey, cikgu dah nampak respon di situ, baru 4 orang. Okey, kalau boleh, anak-anak yang dekat luar sana pun join sekali. Cikgu nak boleh kalau dapat dalam 50 orang, baru cikgu beralih. Boleh? Dekat YouTube ni dia lambat sikit je. Kita tunggu kejap lah. Okey, tak apa. Kita tunggu. Lupa saya nak perkenalkan anak-anak murid dekat dalam grup Teams ni. Ha, sambil tu cikgu boleh perkenalkan, tak ada masalah. Ha. Terima kasih Cikgu Farida. Okey, 25, 35. Kenapa okay. Cikgu? Okey. Okey Cikgu Julie. Okey, bagus. Ada komunikasi dua hala kat sini. Ya. Penting ya cikgu nak tahu kenapa kamu tahu ke tidak, sebabnya kalau kamu tahu caranya lain, kalau kamu tak tahu caranya lain. Ha. Okey 90. Okey tak apalah, kita bagi jadi berapa ya cikgu? Kita tak boleh lama juga kan? Bagi jadi 100 cukup ya? Bagi 100 cukup. Okay, kita tak boleh tunggu lama. Ada lagi yang nak belajar. Okey, lagi seorang. Okey, dah cukup 100. Okey, cikgu buat kesimpulan di sini bahawa majoriti daripada kamu tak pernah belajar lagi tajuk ni. Tapi ada yang dah belajar. Jadi yang dah belajar boleh jadikan dia sebagai ulang kaji. Dan yang nombor 2, 3, 4. Nampak kan nombor 2, 3, 4 tu boleh lagi mantapkan pada hari ini dan boleh kemukakan soalan-soalan jika ada dalam sesi soalan nanti. Okey, cikgu teruskan dengan soalan yang kedua. Okey, bila cikgu sebut pangkalan data, apa yang anda bayangkan? Okey, sekarang cikgu nak awak tulis apa yang awak bayangkan bila awak sebut pangkalan data. Janganlah sebut tak tahu. Janganlah sebut tak tahu. Sebutlah apa saja. Takkanlah awak tak boleh bayang langsung kot pangkalan data tu apa. Tak pernah dengar? Tak pernah dengar? Tak pernah dengar jangan sebut tak tahu. Tapi mesti awak pernah dengar pangkalan ke data ke. Cikgu, saya teringat dekat kapal layar. Ha, terpulang. Apa yang anda bayangkan? Mat, okay. Data terkumpul, data tersusun, simpan data. Okay. I don't know. Anak-anak suka jawab I don't know kan? Supaya cikgu jawab. Jawapan yang senang keluar dari bibir. I have no idea. Itu satu jawapan yang sangat-sangat popular. Okey, graf, pangkalan data, pengumpulan data, pangkalan. Rusli, ada juga Rusli. Ada jawapan Rusli. Yalah. Dia tak ada nama. Okey, nombor. Simpanan USB. Data. Simpan banyak data. Okey. Okey, cukup 100. So, cikgu buat kesimpulan, ada yang jawab tak tahu, ada yang jawab, yang jawab tak tahu tu kita tak payah ambil makira lah kan. Kita ambil perkataan yang yang nampak di sini, yang paling besar di sini apa? Data. Okey, data. Dan menyimpan, okey, simpan maklumat, tempat, pengumpulan. Dah ada dah kunci-kunci dah bagi untuk tajuk pangkalan data. So, kita berbalik kepada, okey, terima kasih yang menjawab. Maaf cikgu tak boleh bagi lama-lama di ruangan ini. Nanti kita ada lagi ya. Jangan lupa kita ada lagi sesi ni. Okey. So seterusnya cikgu terus pergi kepada pangkalan data.
So apa itu pangkalan data? Pangkalan data ialah satu tempat simpanan data yang boleh diuruskan, diuruskan dan dimanipulasi mengikut keperluan sesebuah organisasi. Okey, mungkin anak-anak tak faham perkataan diuruskan dan dimanipulasi, tapi sepanjang dalam pembelajaran ini anak-anak mesti anak-anak akan faham apa maksudnya manipulasi. Asyik-asyik dengar mak ayah cakap kan, kau ni nak manipulate aku je kan. So manipulate itu samalah manipulasi. So hari ni fahamlah apa tu manipulasi. So kita berkenalan dulu, kita tak payah pergi jauh-jauh lagi. Kita berkenalan dulu mengenai contoh apa ni, apa yang orang selalu digunakan untuk pangkalan data. Contoh yang terdekat dengan anak-anak iaitu Kementerian Pendidikan. Ni gambar apa ni? Siapa tahu ni? Gambar apa ni? Iman? Aisyah? Gambar apa ni? Seps. Pernah guna SEP tak? Pernah. Ipulah tak pernah guna kan, melainkan orang tu memang selalu TKO dalam periksa, mungkinlah kan. Tapi macam mana TKO pun dia memang akan semak juga result dia. Jadi SEP ni memang tak boleh lupa. So dalam SEP ni apa yang dia simpan? Dia simpan semua maklumat peribadi anda, terutama dalam peperiksaan. Tekan je nombor IC, terus dapat tahu berapa anda dapat untuk peperiksaan sekian-sekian. Okey, satu lagi penggunaan pangkalan data ialah di pasaraya. Okey, di pasaraya pernah tengok tak orang scan barcode? Pernah tengok tak? Pernah. Okey, bagus. Pernah. So kalau barcode tu apa dia buat ya? Dia menyimpan semua maklumat-maklumat tentang barangan yang dia scan. Macam mana dia nak tahu barang tu scan kan? Jadi sudah tentulah dia perlukan satu pangkalan data yang menyimpan semua maklumat tentang barangan tersebut dan harga dia. Okey, kemudian satu lagi contoh pangkalan data yang paling popular digunakan ialah sistem perpustakaan. Malah sistem perpustakaan di sekolah sendiri juga menggunakan pangkalan data, iaitu bila anda meminjam buku, mereka tahu buku mana anda pinjam, berapa lama anda pinjam. Jadi semua maklumat-maklumat itu kita panggil dia sebagai simpanan dalam pangkalan data. Lagi satu, kad kredit. Siapa pernah guna kad kredit? Ada orang kat sini pernah guna kad kredit? Pernah guna tak? Tak. Ya ke tak? Ke pernah pinjam? Tak apalah. Pernah curi mak punya kad kredit. Tak apalah, anak murid cikgu kat sini semua baik-baik. So kad kredit, untuk pengetahuan ya, yang tak pernah guna tu, kad kredit ni kad hutang. Nama lain dia kad hutang lah. Ada lagi satu nama dia kad debit. Sama juga function dia, iaitu dia menggunakan pangkalan data. Dia menyimpan semua rekod-rekod pembelian, penyimpanan duit dalam kad tersebut. Okay. Seterusnya kita terus kepada, dah tahu dah apa maksud dia, kemudian kita patah balik kepada maksud dia yang lebih terperinci, iaitu pangkalan data merupakan himpunan data-data. Okey, yang cikgu kuningkan itu adalah kata kunci ya. Pangkalan data merupakan himpunan data-data berkaitan yang dikongsi bersama oleh pelbagai kategori pengguna bagi memenuhi kehendak dan keperluan maklumat sesebuah organisasi. Cikgu, panjangnya. Okey, kalau panjang kita boleh patah balik kepada pengertian yang pertama tadi. Kalau anak-anak dapat, dapatlah. Okey. So, kata warna kuning itu adalah kata-kata kunci yang perlu dititik beratkan. Mungkin rasa macam berat sangat nak hafal semua benda. Jadi himpun cuba ingatkan ataupun cuba fahamkan maksud pengkalan data tu sendiri, iaitu himpunan data-data yang dikongsi bersama oleh pelbagai kategori pengguna bagi memenuhi kehendak dan keperluan maklumat sesebuah organisasi. So, seterusnya cikgu terus pergi kepada kelebihan dan kelemahan. Kalau dalam kelas biasanya cikgu tak akan bagi ya, cikgu akan terus buat aktiviti supaya kamu dapat mencari. Tapi oleh kerana masa terhad, cikgu terus bagi hari ini, iaitu kelebihan dan kelemahan. So, kelebihan bagi sebuah pengkalan data ialah mengelakkan kelewahan data. Apa maksud lewah? Lewah maksudnya data yang sentiasa bertindan-tindan. Di sana ada, di sini ada, dia tak ada bila kita buat pengkalan data, dia
paling minima yang dia ada. Ha, dia tak ada bertindan-tindan, tak ada sampai 5-6 kali muncul. Dia ada sekali ataupun dua kali sahaja. Okey, keselarasan data lebih terjamin. Keselarasan data lebih terjamin. Lebih maklumat dapat dijana. Okey, nanti kita berkenalan dengan apa itu maklumat ya. Perkongsian data, keselamatan yang lebih terjamin, khidmat baik pulih dan sokongan yang lebih baik. Ini antara kelebihan dia. So, untuk kelemahan, kekompleksan proses, kos tinggi, sudah tentu ya melibatkan kos yang tinggi sebab pangkalan data perlu dicipta. Okey, saiz besar, risiko kegagalan itu tinggi bagi mereka yang tak pandai menguruskannya. Okey, dan kita tengok dulu apa itu data. Okey, apa itu data? Sebab bila tebuk pangkalan data, tak boleh lari daripada data dan maklumat. Jadi kita kena kenal pula apa itu data. Okey, ini ayat yang cikgu rasa kamu nak tak nak kena hafal juga sikit, kena faham dan hafal. Data merupakan himpunan fakta mentah mengenai sesuatu benda, kejadian, orang atau entiti yang terdiri daripada perkataan, angka atau gambar. Ha, dia tak semestinya sekadar perkataan ataupun angka, tapi boleh juga jadi gambar. Ha, gambar pun boleh. Okey, data boleh menjadi sesuatu fakta yang bermakna atau tidak bermakna sehingga fakta-fakta tersebut diproses. Itu adalah data. Apa pula maklumat? Maklumat merupakan hasil daripada pengumpulan, pemprosesan dan penganalisan data yang boleh digunakan untuk membuat sesuatu keputusan. Data boleh menjadi sesuatu fakta yang bermakna atau tidak bermakna sehingga fakta-fakta tersebut diproses. So, apa sebenarnya perkaitan antara data dengan maklumat? Kalau secara rajah, rajah ni cikgu ambil daripada buku teks tau. Ha, bukannya cikgu cipta. Ha, jadi, kamu beliklah. Kalau depan tu ada buku teks, ha, belik sekarang buku teks. Muka surat berapa? Okay. Data ni kalau saya simpulkan secara rajah ialah data-data itu semua dikumpulkan setempat, dikutip, disimpan, diproses dan disunting untuk menghasilkan maklumat. Ha, boleh tak? Tak payah nak ingat ayat panjang-panjang tu kan? So ingat gambar rajah ni saja. Data diproses, proses, dikutip, disimpan dan menghasilkan maklumat. Itulah perkaitan antara data dan maklumat. So, ini contoh data. Ini cikgu bagi contoh ya. Nampak tak? Yang anak murid di hadapan siapa? Aisyah, Ain, nampak tak? Akash. Nampak. Nampak. Okay, ya? Ini apa ni? Nampak. Data ni. Nampak. Nama koma lah juga ni. Ya? Akash ada, Fikri ada, Yati ada. Okey, ini data. Data senarai murid dengan grade-grade yang mereka dapat. Okey. Dan maklumat. Okey, maklumat ialah yang diproses daripada data ini. Iaitu, oh tahu bahawa ASK, oh ada ASK tak kat sini? Oh ada ASK yang dapat A 4 orang. Ha, di sini kan dia senarai saja. Tapi untuk dapat maklumat, kita perlukan benda yang lebih ringkas. Okey, lain, contoh lain ialah data. Okey, siapa siapa pernah tengok outbreak COVID? Tak apa cikgu cakap kan? Okey. Sebenarnya dekat dunia ni ada satu software nama dia Outbreak. Awak boleh install dekat komputer. Outbreak ni akan kenal pasti setiap hari berapa orang meninggal, berapa orang sihat, berapa orang terkena jangkitan COVID dan berapa orang yang pulih. Pada semua negara. Ah, nama dia Outbreak. Nanti cari. Okey. Data dia. Okey. Tengok ya data. Data dia kalau tengok secaranya kita mungkin tengok satu-satu kan? Macam okey, macam leceh lah nak tengok satu. Okey, seterusnya senanglah nak dibaca adalah sentiasa setiap hari kita dapat maklumat terkini iaitu mengenai COVID-19, kes baru berapa, jumlah kes berapa, jumlah kematian berapa, kes sedang dirawat berapa. Semua ini dapat daripada data-data yang dikumpul ini. Ini juga salah satu contoh perkaitan data dengan maklumat. Jadi, soalan, dia ada soalan. Slido balik. Slido balik. Slido balik. Kita present mode. Okey, kejap ya. Soalan seterusnya. Soalan cikgu.
agak-agak anda, kaedah pengumpulan data atau maklumat boleh dilakukan melalui cara apa? Ha, cara apa yang boleh buat? Saya guna awak boleh tanda lebih semua. Awak boleh bertanda semua. Awak boleh tanda satu, dua. Tanda je berapa nak tanda. Ha, cikgu nak semua orang respon kat cikgu. Agak-agak anda lah kan. Agak ke kalau dah memang dah tahu ke. Pengumpulan data atau maklumat boleh dilakukan melalui. Jawab soalan cikgu. Setiap orang boleh tanda lebih daripada lima. Lebih daripada lima tu mustahil lah. Ha, boleh tanda lima. Ha, satu, dua, tiga, empat, lima tu nak tanda semua boleh. Tanda satu-satu boleh. Okey, cikgu boleh dapat 28 respon. Okey, 53. Kita cukup bagi 100. Okey, 84. Laju je kan? Ha. Bagus. Respon yang cepat. Pantas. Okey, 100 lebih dah tu. Okey, dah 100. Ha, jawapan dia apa ya? Ha, jawapan dia semua. Semua kaedah pengumpulan data boleh kita lakukan dalam banyak bentuk. Soal sidik boleh, temu bual boleh, pemerhatian boleh, kajian artikel, jurnal dan lain-lain pun boleh. Pengalaman sendiri atau orang lain pun boleh. Semua tu kita boleh jadikan sebagai kaedah untuk pengumpulan data atau maklumat. Okey. Terima kasih yang menjawab. Lepas ni dah tahu dah nak jawab apa kan? Seterusnya, cikgu sambung ya. Maaf, cikgu tak boleh nak layan lama-lama. Okey. Seterusnya, dah tahu dah apa itu maklumat, apa itu data, apa itu maklumat. So, sekarang kita berkenalan terus dengan apa itu entiti. So, untuk tajuk entiti ni 4.12, pelajar, anak-anak mesti boleh menyenaraikan entiti dan attribute berdasarkan situasi dalam suatu masalah. Okey, tengok situasi yang pertama. Tengok situasi yang pertama. Cikgu tak payahlah bagi panjang-panjang. Kalau nanti naik dekat tempat 5, memanglah panjang, tapi level tingkatan 3 kita bagi pendek, ringkas supaya anda dapat mengecam dulu. Apa tu entiti? So, entiti. Seorang doktor merawat ramai pesakit. Okey, kena tahu juga cikgu macam mana nak jawab kalau saya tak tahu apa itu entiti. So, entiti cikgu perkenalkan dulu. Entiti boleh jadi orang, tempat, objek, peristiwa atau konsep. Contoh orang ialah seperti guru, murid, doktor, pelanggan. Pelanggan. Okey, tempat boleh jadi negara, boleh jadi negeri dan seterusnya. Objek pula boleh jadi produk, kenderaan, peralatan, bangunan. Peristiwa boleh jadi pendaftaran, permohonan, rayuan. Dan konsep boleh jadi akaun atau kursus. Tapi pada peringkat awak, pada peringkat tingkatan 3 ni, kebanyakan situasi kita hanya melibatkan orang, tempat dan objek. Okey. Jadi, dah faham dah? Macam mana nak tahu apa tu entiti? Kita tengok balik situasi. Seorang doktor merawat ramai pesakit. Jadi dalam ayat ini, manakah yang boleh dijadikan sebagai entiti? Ada siapa yang sudi nak jawab? Doktor dengan okay, pesakit. Siapa nak jawab? Doktor pesakit. Doktor dan pesakit. Oh, yelah kan, cikgu dah tunjuk contoh kan? Okey, doktor dan pesakit. Betul ke? Doktor dan pesakit. So, macam mana ditulis? Cikgu tak tuliskan ayat di sini sebabnya cikgu nak kamu fokus. Okey, ini cara penulisan bagi entiti. Dilukis dengan empat segi. Ditulis dengan huruf besar. Empat segi. Boleh warna tak? Suka hati awak lah kalau ada pensel warna. Kalau tak ada, guna je. Di empat segi, doktor, huruf besar. Pesakit, empat segi tepat. Pesakit. Jangan pula tiba-tiba ada crown, ada rambu-ramba. Cikgu, yang ni saya punya entiti. Tak ada ya, entiti lambang dia mesti empat segi tepat.
Bolehlah empat segi tepat, engineer gemuk, engineer kurus, asalkan dia empat segi tepat. Doktor, pesakit. Guna huruf besar dan biasanya kita gunakan kata nama. Okey, boleh kan? So kita tengok situasi yang kedua. Sebuah kedai menjual pelbagai jenis barangan runcit. Sebuah kedai menjual pelbagai jenis barangan runcit. Siapa nak jawab ni? Kedai. Kedai. Kedai dan, kedai dan barangan. Kedai dan barangan. Kedai dan barangan. Okey, bagus. Kedai dan barangan. So, jawapan dia kedai, empat segi dan juga barang. Kenapa bukan barangan? Sebab, sebab apa? Sebab apa cikgu tulis barang je? Tak dengar apa cikgu tadi. Kita akan tulis kata kata nama sahaja. Okey. Tengok situasi. Cikgu suka bagi latihan banyak-banyak supaya faham apa tu entiti. Okey, seorang pengetua menguruskan sebuah sekolah tertentu sahaja. Seorang pengetua menguruskan sebuah sekolah tertentu sahaja. So, apakah entiti yang terlibat? Pengetua dan sekolah. Okey, pengetua dan sekolah. Okey, pengetua dan sekolah. Anak-anak kat luar sana dapat ke perkara yang sama? Ingat ya, empat segi tepat, huruf besar, kata, nama. So, seorang pelanggan boleh memesan satu atau lebih menu. Seorang pelanggan boleh memesan satu atau lebih menu. Pelanggan dan menu. Bagus. Dah nampak ya kat situ? Pelanggan dan menu. Ingat, empat segi tepat, huruf besar dan juga kata nama. Okey, asyik kawan kita kat sini je jawab. Jom kawan kat sana jawab pula. So, jawab soalan berikut. Baca dulu, tengok dulu ya soalan dia. Iman belajar matematik. Akash belajar geografi. And Atasha belajar sains komputer. So, kenal pasti entiti yang boleh diwujudkan berdasarkan situasi di atas. Okey, cikgu bagi masa satu minit untuk tengok dan sekejap lagi cikgu tunjukkan slido.com untuk awak jawab. Iman belajar matematik. Akash belajar geografi. And Atasha belajar sains komputer. So, apakah entiti yang boleh diwujudkan berdasarkan situasi di atas? So, dah dapat? Kita tunggu kejap dalam YouTube mungkin lambat beberapa saat. Okay. Okay, Nasirul Hakim ni dia ulang balik. Okay, Sofia Hasrul kata iman dan matematik. Okay, okay. Sekarang ni cikgu nak awak jawab. Tak apa, tak ada masalah. Salah tu adalah cara kita belajar. So, kita tengok kepada ni Izzatul Dila ni dia jawab nama pelajar, subjek. Ahmad Syabri dia kata pelajar dan mata pelajaran. Okay, tak apa. Okay. So, jawab dekat chatting orang tak nampak. Jom kita jawab kat sini. Kita jawab dekat slido.com. Ingat, untuk nak buat sesuatu entiti, dia mesti orang. Mesti orang iaitu, apa dia orang? Pentadbir, guru, murid. Ada tak dia tulis nama kat situ? Okay. So, boleh jawab kenal pasti entiti, boleh jawab dua atau tiga kali. Apakah entiti yang awak kenal tadi? Apa entiti yang dikenal pasti tadi? Jawab di sini. Sambil-sambil berfikir balik. Entiti ialah apa dia? Orang, objek. Orang itu boleh jadi guru, murid,
Subjek, mata pelajaran, apa lagi? Okey, lain, sila bagi respon. Tulis je, salah tak apa, tak kena makan pun. Bila belajar, jangan takut buat salah. Sebab itu kita belajar. Kalau tidak, betul, kita tak payah sekolah. Kita tak payah sekolah dah. Cikgu pun tak jangan payah. Jangan malu. Jawab je. Jawab je. Okay, murid and subjek. Subjek, Akash, Atasha. Atasha, okay. Tak apa, jawab je. Jawab je, tak kena rotan. Student, subjek. Memang tak kena rotan pun, jauh. Okay, lagi respon. Cikgu nak respon. Cikgu nak ramai respon supaya cikgu faham bahawa ramai yang sedang mengikuti pembelajaran ini. Betul. Okay. Di YouTube pun lebih kurang 531 sekarang. Suhaimi. Tiba-tiba Suhaimi pula keluar. Tak ada pun kaitan dalam soalan kat situ. Kau biar beria. Tengoklah sikit soalan. Ya Allah. Sabar je. Okay. Orang objek. Tadi ada nama siapa? Iman. Akash. Peristiwa komputer. Okey, dah cukup 100. Terima kasih kerana memberi respon. Bagus respon tu. Murid dan subjek. Jadi itulah yang paling banyak, murid dan subjek. Dan itulah jawapannya. Murid dan subjek. Kenapa murid dan subjek? Okay, tengok dulu. Okey, ada yang menjawab Iman. Okey, ada yang menjawab sains komputer. Okey, dalam kes untuk menulis entiti, kita hendaklah menggunakan kata nama yang boleh mewakili ramai, yang boleh mewakili banyak benda. Kalau kita tulis Iman sahaja, Iman, wakil Iman saja. Iman tak boleh wakil Akash, tak boleh wakil and Atasha. Okey? Bukan Atasha ya, and Atasha. Memang nama anak murid cikgu. Okey, Iman, Akash. So, Iman, Akash and Atasha tu siapa? Siapa? Dia ialah pelajar ataupun murid. Dan matematik, geografi, sains komputer tu apa? Nak mewakili dia. Yang paling cantik ialah mata pelajaran. Ada yang gunakan subjek, tak ada masalah. Asalkan dia mewakili entiti yang sesuai. Dia tak ada kata pula, yang ni tak boleh, ni tak boleh. Tapi kalau tulis Akash atau geografi, nama dia saja yang tak boleh mewakili benda lain, itu tak boleh jadi entiti. Okey, dapat ya? Okey, cikgu harap dapatlah ya? Faham dah ya? Faham. Okay. Cikgu Julie je faham ya? Okey. Okey, tak apalah. Menyenaraikan entiti dan attribute berdasarkan situasi. Okey, tadi kita dah senaraikan entiti, sekarang kita nak senaraikan attribute. So, untuk attribute, kita tengok bagi doktor dan pesakit. Okey, attribute ni apa? Attribute ni adalah ciri-ciri yang menggambarkan doktor dan pesakit tersebut. Yang berkaitan sahaja. Dia ada ayat kat belakang tu, yang berkaitan. Bukannya nak gambarkan dia semua. Kalau gambarkan dia semua, alah banyaknya lah ciri-ciri doktor ni kan. Doktor ini seorang yang handsome, yang setia. Itu tak perlu ditulis. Yang kita tulis yang penting-penting saja. Okey? Yang penting yang berkaitan dengan sistem yang kita bakal nak bangunkan. Okey, contohnya doktor. Doktor apa yang penting? Mestilah ada nama doktor. Okey, apa lagi yang penting? Kepakaran. Cikgu bagi dua je. Banyak sangat nak bagi. Okey, pesakit. Yang penting, yang terpenting dalam hidup dia. Nama dia lah, nama pesakit. Dan alamat dia. Senang doktor tu nak rujuk waris dia nanti kalau apa-apa terjadi. So, kalau awak tengok di sini, macam mana attribute itu dilukis? Attribute digunakan tanda apa ni? Oval eh? Tanda cikgu pun tak tahu nak cakap apa. Bujur. Lebih kurang lah kan? Okay, tanda bujur. Ni. Bujur. Okay, disambungkan dengan tanda bujur dan juga kepakaran. Juga eh, ingat. Tidak semua attribute boleh dimasukkan. Okay, tidak semua attribute boleh dimasukkan. Yang penting-penting sahaja. Okey. Macam kedai runcit. Kedai runcit. Kedai runcit apa attribute yang penting?
Apa atribut yang penting? Nama kedai. Alamat. Nama barang. Harga. So ini antara atribut yang penting. Yang lain-lain tu pergi mana? Yang lain-lain tu kita tak ambil. Kita ambil yang penting sahaja. Okay, sambil-sambil tu cikgu nak review sikit. Teknik Siti apakah yang digunakan? Ambil yang penting, buang yang tak penting. Anak-anak cikgu, siapa boleh jawab? Teknik apa? Leraian. Leraian? Leraian, insyaAllah lagi. Akash? Akash? Bagus Akash. Penis kalaan. Iaitu dalam bahasa Inggeris dia, extraction. Penis kalaan. Ambil yang penting, buang yang tak penting. Kalau leraian, ini bukan leraian. Leraian, boleh jugalah untuk leraian kan. Barang tu kita nak leraian. Tapi yang paling nampak di sini ialah penis kalaan. Okay? Penis kalaan. Ambil yang penting, buang yang tak penting. Okey, kita tengok pula macam mana daripada atribut ni, kita dapatkan lagi satu atribut untuk kita nak jadikan dia kunci primer. Okey, cikgu tukarkan bentuk lukisan ini ke dalam bentuk jadual. So katalah nama doktor, ini jadual ni nama dia doktor, nama doktor medan ni kita namakan dia doktor. Kepakaran. So ada 5 orang doktor kat sini. Mila, Justin, Airi, Kamala dengan Mila. Mila juga. Okey, kepakaran Mila yang pertama ni obstetric dengan gynecology. Ini pakar sakit puan ya, Pediatric, obstetric dan juga pediatric. So cuba kita tengok data dekat sini. Nama doktor Mila and Mila. Mila ni ONG seorang. Dan satu lagi pediatrik. Adakah Mila ini merujuk doktor yang sama? Agak-agak awak apa? Sama ke tak? Merujuk doktor yang sama ke? Tak. Macam tak. Tapi macam mana kita nak bezakan dia? So, bila kita nak bezakan dia, itulah yang ada lagi satu ID yang dapat membezakan Dr. Mila yang pertama dengan Dr. Mila yang kedua. Iaitu ID doktor. Jadi, ada pula atribut satu lagi yang kita letak pada doktor, okay, iaitu ID doktor, iaitu sebagai penanda kepada rekod ini. Supaya nampak beza bahawa Mila D890 dengan D893 menunjukkan Dr. Mila tu adalah 2 orang yang berbeza. Kalau tidak, kita tak tahu. Kita kata Mila ni dengan Mila ni sama je. Okay. Sama lah seperti dalam kelas. Kalau saya panggil Akash, tiba-tiba ada seorang lagi nama Akash juga. So, dua-dua angkat tangan. Jadi nak bagi beza, kita panggil lah ID dia senang kan. Okay, Akash 56. Dia orang tahu dah siapa dia 56. Akash 70, kita tahu dah Akash tu 70. So, senang eh. Senang nak kita tahu dan senang kita nak kenal. Jadi, ID doktor. So, ID doktor ini kita panggil dia sebagai kekunci primer. Dan kita tandakan dengan tanda garis. Okey, cikgu tunjuk contoh yang kedua. Mengecam bagi nombor, bagi pesakit. Okey, pesakit ni pun sama. Ada 2 nama yang sama di sini. Hafizul Kuala Pilah dengan Hafizul Tanjung Malim. Hafizul Kuala Pilah Tanjung Malim. Nampak sangat orang ni berbeza. Tapi kita tak boleh ya, dalam rekod mesti dapat bezakan setiap rekod. Jadi cara terbaik kita letakkan satu nombor pengenalan dia. ID pesakit. ID pesakit. Supaya ID ini dapat menunjukkan Hafizul yang kedua dengan ketiga ni adalah orang yang berbeza. Ingat, ditandakan dengan tanda atribut juga. Dia adalah sebahagian daripada atribut. Tapi ditandakan dengan garis lurus ni. Garis solid line. Solid line eh, kita panggil. Garis ini dan ini kita panggil sebagai kunci primer. Ada juga yang panggil kekunci primer. Kunci utama. Tapi kita guna nama standard lah ya. Kekunci primer atau kunci primer. So,
Soalan. Ha, dia kalau setiap kali nak buat, dia kena ada soalan. Baru cikgu tahu kamu ni duduk dalam kelas cikgu ke tak. So, murid. Ha, nampak, tengok jadual ni. Tengok jadual ni. Ni jadual. Jadual ni nama dia murid. Jadual murid. Dalam jadual murid, dia ada nombor daftar, nama murid, kategori rumah sukan. Dan dia ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 rekod. So, soalan cikgu yang pertama. Ha, cikgu yang pertama. Apakah nama entiti dalam jadual di atas? Nama entiti dalam jadual di atas. Akash, cikgu tak dengar suara kamu hari ni. Akash. Murid. Murid. Okey, bagus. Apakah nama entiti dalam jadual di atas? Murid. Jelas ya, murid. Ni, nama entiti ni. Murid. Okey, bila nama dia murid, so apa nama attribute dia? Alah, cikgu salah eja lah pula ya. Minta maaf ya. Attribute. A-T-T-R-I-B-U-T. Bukan attribute. Apa dia attribute? Siapa ada ya tadi dalam kat situ ya, Cikgu Juli? Okey. Cikgu Juli sebut nama seorang. Hakul Iman. Iman. Nombor daftar. No daftar. Tu je attribute dia. No daftar, nama murid, kategori masukkan. Okey, bagus. Bagus. Bagus Iman, terima kasih. Betul. Nama attribute dan jadual di atas ialah nombor daftar, nama murid, kategori dan rumah sukan. Okey, attribute mana yang sesuai dijadikan kunci primer? Cikgu Judy sebut seorang. Okey, kita perempuan pula eh. Kita minta apa? Ain Syuhadah. Ain Syuhadah. Attribute mana yang sesuai dijadikan kunci primer? Nombor daftar. Okey, nombor daftar. No daftar. Okey, bagus. Ya? No daftar. Ingat ya? Attribute and attribute apa? Kunci primer ini menjadi rujukan kepada setiap rekod. Nampak kan? Dia menjadi setiap rekod. Tak boleh guna nama murid sebab nama murid boleh jadi 2-3 nama yang sama. Tak boleh juga guna kategori sebab kategori lelaki satu, lelaki dua, nanti ada juga lelaki satu, lelaki dua yang sama. Okey. Rumah sukan pun sama. Tak boleh ya sebab ramai je kawan-kawan kita rumah sukan yang sama. Okey. Ini contoh ya. Okey, seterusnya kita tengok kepada fungsi kunci primer. Fungsi kunci primer ialah sebagai rujukan untuk mengenal pasti rekod dalam jadual. Dan sifat dia mesti unik. Tak boleh sama antara satu sama lain. Dia tak macam nama. Nama Akashah kat atas boleh juga, boleh juga nanti Akashah kat bawah. Tapi untuk kunci primer dia tak boleh sama. Dia mesti unik dan dia hanya muncul sekali sahaja. Dan tidak boleh berulang. Itu ciri dia, tidak boleh berulang dan nilai dia tak boleh kosong atau not null. Nanti awak fahamlah bila masuk kita buat rekod nanti pada insya-Allah pada siri kedua kita akan belajar apa tu not null. So kepentingan kunci primer. Kepentingan kunci primer. Apa dia kepentingan dia? Antara dia memelihara integriti data. Mengelakkan pertindihan rekod lama dan baru. Memberi nilai unik untuk simpanan data. Dan juga menjimatkan ruang storan komputer. Inilah antara kunci. Ini adalah antara kepentingan ke kunci primer. So, dah habis episod kunci primer, kita tengok kunci asing. So kunci asing ni, dia lain sikit daripada kunci primer. Kunci asing tadi dia unik kan? Kunci primer tadi dia unik. Kunci asing ni dia tidak unik. Dia boleh berulang. Tapi kedudukan dia berada pada jadual yang kedua. Okey, syarat untuk dapat kunci asing mesti ada 2 table atau lebih. Pada peringkat awak kita guna 2 table je, 2 jadual sahaja. Dan kunci asing tu duduk pada jadual yang kedua. Pada jadual yang kedua. Dan kalau awak tengok contoh di depan ni, di skrin, yang ini butir murid ni, ID murid dia adalah kunci primer. Dan nombor daftar adalah butir penjaga, nombor daftar adalah kunci primer. Okey, tiba-tiba ada ID murid kat sini juga. So ID murid di dalam jadual butir penjaga ini merupakan kunci asing.
Ha, dia merupakan kunci asing. Di mana dia senang nak rujuk. Kalau awak tengok maklumat di sini, T17125, nama ibu Yeo Min Lee. So siapa 17125? Kita pun baca. Oh, Tan Cheng Hong, ibu dia Yeo Min Lee dan Tan Zi Su. Ha, nampak eh? So, cara baca yang kedua. 201, siapa ni? Okey, Priya David. Ibunya Diva dengan ayahnya David. So, fungsi dia sebagai menghubungkan antara dua jadual yang saling berkaitan. Eh? So, menghubungkan antara dua jadual yang mempunyai hubungan. Dia tak gatal-gatal duduk ya. Dia duduk bila dia ada hubungan je. Eh? Kunci asing boleh berulang dalam jadual. Itu sifat yang saya beritahu tadi. So, soalan. Kita terus soalan. Tak payah banyak-banyak. Nyatakan kunci primer dan kunci asing pada setiap jadual. Okey, cikgu bagi masa 1 minit untuk kamu tengok jadual ni. Tengok jadual elok-elok. Tengok jadual. Jawab dekat atas kertas tu. So, betul tak jawapan cikgu dengan jawapan kamu? Tulis atas kertas. Okey, boleh jawab, boleh nampak kan? Okey, sambil tu ada soalan sikit ni, Cik Farida. Okey, yang pertama Imran Muhammad Nazri dia tanya, cikgu, semua atribut kena ada underscore ke? Okey, kedua, Mat Faiz ni, ni orang Johor ni sebab dia ada X kat ujung. Kita jawab satu-satu boleh Cikgu Juli? Okey, boleh, boleh. Okey, okay, yang pertama Imran Muhammad Nazri ni. Dia kata soalan dia semua kena ada underscore ke? Okey, tengok jadual cikgu sekarang. Tengok jadual cikgu sekarang. Ada tak atribut yang ada underscore? Ada yang ada, ada yang tak ada. Dalam pengkalan data, kita menggunakan teknik underscore untuk buat 2 patah perkataan atau 3 patah perkataan. Ini sekadar styling dalam pengkalan data. Boleh juga awak nak gunakan style camel case sama macam pengaturcaraan. Tak ada masalah. Cuma orang kata kita duduk pada tempatnya. Baru nampak macam pro sikit. Okay kan? So biasanya nak guna 2 patah perkataan, kita guna underscore. Okey. Seterusnya soalan Mat Faiz ni, nombor daftar dengan ID lain eh. Di hujung X tu orang Johor. Nombor daftar dengan ID. Dia kata lain eh. Dia kalau lain lah kalau dia berada pada 2 jadual yang berbeza. Kalau duduk dalam 2 jadual yang sama, kita tengok mana satu kepentingan yang boleh kita jadikan kunci primer. Kalau nampak dia berulang-ulang, kita tak boleh jadikan dia kunci primer. Senang saja. Nak tahu dia boleh jadi kunci primer, dia mesti tak boleh berulang. Okey. Okey, Azmi ni dia tanya, cikgu, kalau ID sama macam mana? ID sama tu macam mana? Cikgu pun nak tanya. Macam mana? Data bertindan ke macam mana eh? ID sama tu macam mana? Cikgu pun tak nampak ID sama. Okey, bila jadi kunci primer dia takkan boleh ada sama. Itu dia punya sifatnya. Kalau dia sama maksudnya dia bukan kunci primer ataupun dia tidak layak dijadikan kunci primer ataupun kita terpaksa gabungkan dengan satu lagi kunci untuk jadikan dia kunci composite. Itu tajuk dekat tempat. Tunggu dulu. Sambung sains komputer nanti. Sambung sains komputer baru kamu faham macam mana nak gabung-gabung kunci. Hari ini kita belajar asas je dulu. Okey, okay. Adik yang dah beri jawapan. Okey, dah beri jawapan. Okey, tengok ya jawapan dia. Jawapan dia, maaf kepada anak-anak yang tulis cakap jadual tak jelas cikgu. Okey, tak apa. Nanti kita ada sharing slide ni ke Cikgu Juli? Kita akan siarkan YouTube link. Boleh tengoklah nanti boleh perbesarkan rasanya kan kalau pakai handset tu. Mungkin dah pakai handset kecil kan. Okay, tak apa nanti lepas ni tengok guna laptop eh. So, jawapan dia kunci primer. Okay, macam nak cara nak jawab? Ini cara jawapan cikgu. ID murid dalam jadual murid. ID murid dalam jadual murid adalah kunci primer. Kunci primer lagi ID markah dalam jadual markah. Itu juga kunci
primer. Kunci asing, kunci asing, ID murid dalam jadual markah. Anak-anak mesti nyatakan dengan jelas, dengan jelas apa nama atribut dan berada dalam jadual mana. Sebab pemeriksa tak tahu, sebab kalau cik, kalau dia tulis kunci asing, katalah tulis ID murid. Ha, tapi ID murid, dua-dua ada ID murid kan, tapi dalam jadual mana. Kena nyatakan. Okay. So sambil-sambil tu kita kongsilah contoh-contoh soalan nak keluar ni kan. So kita terus masuk. Kita ada masa lagi Cikgu Julie? Boleh-boleh kita ada masa sikit lagi. Okay. Kita masuk sikit lagi ya. Maaf Cikgu laju sebab terpaksa kejar masa juga. Tapi tak apa. Betul. Dia di record, kamu boleh ulang-ulang. Okay. Mengenal pasti dan menjelaskan kekadinalan antara entiti dalam hubungan one to one. Kita tengok. Seorang pengetua menguruskan sebuah sekolah tertentu sahaja. Macam mana kita nak buat hubungan antara dua ini? Pengetua dan juga sekolah. Pengetua mempunyai, pengetua mengurus sekolah. Lihat ya, tanda hubungan itu ditulis dalam bentuk diamond. Mengurus sekolah. Boleh juga nak gunakan urus. Pastikan kata yang digunakan di dalam diamond tadi adalah kata kerja. Ingat ya, kata kerja. Kalau mengurus maksudnya kita boleh baca daripada kiri kanan je lah. Tapi kalau tulis urus, kita boleh baca kiri kanan, kanan ke kiri. Boleh, tak ada masalah. One to one. One to one. Itu maksud dia, seorang pengetua mengurus sebuah sekolah sahaja. Sebuah sekolah diurus oleh seorang pengetua. Jadi boleh tulis urus, boleh tulis mengurus. Diurus pun boleh, kita terima. Paling cantik urus lah kan. Okay. Boleh? Itu one to one. So tengok one to many. Seorang doktor merawat ramai pesakit. Doktor, pesakit. Apa dia punya hubungan? Merawat. Merawat. Seorang doktor merawat ramai pesakit. Ramai ditandakan dengan tanda M. Seorang doktor merawat ramai pesakit. Pada peringkat tingkatan 3, kita hanya ajar bacaan daripada kiri ke kanan. Sebenarnya untuk tajuk database, kita boleh baca kiri kanan, kanan ke kiri. Nanti tanya cikgu kamu ya, macam mana baca kanan ke kiri pula. Okay. Kalau cikgu terang kat sini panjang lebar, sebab sebenarnya tajuk ni pun dah patutnya satu jam. Tajuk ni saja. Okey. Soalan. Seorang pelanggan boleh memesan satu atau lebih menu. Pelanggan, menu. Apakah X, apakah Y dan apakah Z? Apakah X, apakah Z, apakah Y? Jadi cikgu nak respons daripada anak murid cikgu yang ada ni lah. Yang dekat dalam YouTube pun boleh respon. Apa X, apa Z, apa Y? Tanda dekat chatting tadi. Tulis kat chatting. Apa X, apa Z, apa Y? Okay, boleh respon Aisyah ke, Aisyah Amani ke, Ain Zuleika? Apa X, kita tengok apa Z dulu. Pelanggan, menu. Yang Z tu apa? Z memesan. Memesan. Okay, ada jawapan lain? Ada jawapan lain? Tak ada, mesan je. Okey, nampak mesan Akash je. Akash nak jawab ke? Akash nak jawab ke? Pesan. Pesan. Okey, pesan. Boleh pesan? Kata kerja ke pesan? Kata kerja kan? Okey. Apa X, apa Y? Apa X dan apakah Y? Apakah X, apakah Y? Okey. Siapa nak jawab ni? X1. X1. Y? M. Y, M. Bagus. M. Sebab seorang pelanggan, mari kita tengok jawapan dia. Okay. Seorang pelanggan boleh memesan banyak menu. Menu. Habislah tajuk kita hari ni. Dan kita dah cover dah. Daripada 4.1 sampai 4.14. Tinggal hanya untuk nak terangkan pasal SQL sahaja. So, cikgu nak ucapkan terima kasih kepada yang mengikuti kelas cikgu pada hari ini.
Maaf jika cikgu terlalu laju, tapi boleh tengok ulang-ulang video ni nanti. Dan kalau ada sebarang masalah, sebarang pertanyaan, boleh emailkan pada cikgu, cikgu.farida@gmail.com. Dan cikgu serahkan balik kepada cikgu Julie. Okey, terima kasih banyak Cikgu Farida. Tapi sebelum tu, untuk sesi soalan, saya rasa saya ambil satu soalan ni sebab kebanyakan daripada YouTube ni soalan dia perbezaan kunci asing dan kunci prima. So kita sharing satu jawapan daripada Cikgu Farida, kemudian yang selainnya bolehlah email kepada Cikgu Farida ke? Macam tu boleh? Boleh, tak ada masalah. Okey. Kebanyakan tanya soalan perbezaan kunci asing dan kunci prima. Okey. Cikgu tak ada nak sediakan slide untuk perbezaan tersebut, tapi boleh ke kita tulis slide? Boleh kan? Boleh, boleh. Cikgu senang. Kita senaraikan apakah perbezaan dia. Boleh? Kan? Senarai terus. Sebab cikgu tak ada perbezaan dia. Perbezaan kunci primer. Okay. Kunci asing. Kunci asing. Asing. Okay. Apa kunci primer? Yang pertama, dia unik. Unik. Ya. Yeah. Kunci asing tak unik. unik. Unik ataupun tidak boleh berulang. Jadi kunci asing lawan dia boleh berulang. Berulang. Okey, apa lagi ciri kunci primer? Penanda. Okey, penanda. Oh, saya cikgu selalu cakap penanda. Rujukan untuk satu rekod. Okey. Okey, satu-satu rekod. So kalau kunci asing pula menghubungkan antara apa? Dua jadual. Jadual yang berkaitan. So, anak-anak, ada apa beza lagi kunci primer dengan kunci asing? Apa lagi? Yang awak nampak tadi? Kunci primer dengan kunci asing. Kalau tak cikgu habiskan dua ni je. Beza kunci primer lagi. Apa lagi? Siapa yang boleh nampak lagi tadi? Yang anak-anak murid cikgu kat dalam ni? Apa maksud lagi tadi kunci primer? Kunci primer dan kunci asing. Apa awak nampak tadi dengan kunci primer? Dia unik, tidak boleh berulang, rujukan untuk satu-satu rekod. Kalau kunci asing dia boleh berulang dan dia menghubungkan antara dua jadual yang berkaitan. Ini adalah dua perbezaan yang cikgu boleh senaraikan. Sebenarnya ada dua tiga lagi, tapi cikgu tunjukkan hari ini dua saja. Jadi cikgu tunjukkan dua je lah. Jadi yang lain nanti boleh rujuk dekat cikgu lain. Cikgu lain lah, ataupun cikgu. Nanti kita boleh dekat email dekat boleh. Telegram boleh juga. Nanti slide ni cikgu akan masukkan dekat Telegram e-class lah untuk yang pelajar PT3 kan. Okey. So terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Farida. Ni ada yang punya suara jelas sangat. Kunci primer biasa terletak pada kiri jadual. Ya, biasa terletak pada kiri jadual. Dan kunci asing biasanya terletak pada kanan jadual. Tapi dalam soalan kadang-kadang dia nak tricky, dia suka hati dia nak letak mana saja, dia nak tengok kamu kefahaman. Di mana? Apakah yang boleh dijadikan kunci primer? Kunci primer dia tak semestinya nombor ya. Dia boleh jadi perkataan pun boleh. Okay. So, okay, saya share screen saya Cikgu Farida. Okay. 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 So, kita dah selesai sesi soalan. Nanti boleh teruskan bertanya
melalui email yang Cikgu Farida bagi tadi. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Farida untuk ilmu pada hari ini. Saya harap anak-anak untuk PT3 dah boleh bersedia, okay? Sambil-sambil kita duduk rumah tu bolehlah mulakan study. Okay, Cikgu nak sharing sikit tentang portal. Tadi sebelum ni, sebelum kita masuk belajar tadi ada iklan portal. Saya pasti mesti ramai yang dah mula melayari portal learning digital yang disediakan oleh KPM. Okay, kalau anak-anak masuk dalam portal, boleh tengok di bahagian aplikasi tu, ada aplikasi daripada Google, daripada Microsoft, okay. Dan boleh tengok bahagian ada buku teks digital, ada aktiviti, ada aplikasi, dan pusat sumber ni dia direct dengan library. Okay, e-library. So bolehlah sama-sama tengok portal learning. Okay, Cikgu nak sharing juga sedikit di sini. Portal digital learning juga ada platform Minecraft. Ada bukan platform. Okay, boleh access Minecraft. Murid-murid boleh access secara percuma unlimited sehingga Jun 2020. Ha, ni siapa yang dah biasa main Minecraft, okay, bolehlah cuba melalui portal digital learning. Okay, kemudian ada satu lagi yang akan berakhir pada 14 April ni. Okay, ini untuk mengasah pakat, untuk menguji coding tahap pemahaman anak-anak asas sains komputer ni, yang mana boleh menyertai kempen Hour of Code ni. Okay, dalam portal hourofcode.com ni, okay, dekat sini ada beberapa aktiviti yang anak-anak boleh jalankan yang akan dapat sijil. Ha, okay, ada 6 sahaja ni, boleh tengok dekat skrin anda ni. Okay, so sama-samalah cuba untuk menguji tahap pemahaman coding kamu. Okay, so untuk penilaian kuis ASK untuk hari ni, okay, anak-anak boleh cuba layari ataupun letak dekat URL tu gg.gg/1204ASKPT3. Okay, cikgu ulang. gg.gg/1204ASKPT3. Atau yang mana ada apps scan QR code tu, boleh scan. Okay, boleh scan, dia akan direct terus kepada soalan kuis. Okay, tak banyak pun soalan ya Cikgu Farida. Itu untuk menguji kamu faham ke tidak apa yang Cikgu Farida ajar hari ni. Ha. Kalau boleh dapatkan 100, dapatkan 10 ke 10. Ha, barulah 10 rasa 10. Diri tu layak dapat TP2. Bab panggilan data ni best ni. Kalau siapa yang sambung sains komputer, nanti kita akan go through. Nanti boleh jadi apa? Kerjaya sekarang kita big data. Kerjaya yang sangat-sangat diperlukan. Terutamanya orang yang tahu tentang panggilan data. Kalau awak nak jadi orang-orang yang hebat yang dapat analisis data sebagaimana COVID-19 tu, itu adalah orang-orang yang hebat dalam pangkalan data. So, kan. Nanti ambil sains komputer ya, jangan lupa. Ya, terkata 4, terkata 5. Ya. Okay, so itu saja. Tapi sebelum tu, okay, untuk anak-anak PT3 esok di waktu yang sama pukul 11 hingga pukul 12, okay, kita akan ada bersama dengan Cikgu Ustaz Izu dalam mata pelajaran pendidikan Islam. Sama-samalah join ataupun ikut sama-sama belajar bersama Ustaz Izu. So sekian saja untuk hari ini. Terima kasih semua. Terima kasih anak-anak yang mengikuti di YouTube. Cikgu-cikgu yang ada dalam YouTube, terima kasih tolong menjawab soalan. Terima kasih Cikgu Farida. Okey, anak-anak murid. Ya, anak-anak murid Cikgu Farida juga, terima kasih. So minta maaf kalau ada kekurangan. Okey, dari kami, from teachers to teachers, dari guru untuk pelajar. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.